balik. Jadi kami tak start hingga umpan dulu kena ngintip. Okey. Kau umpan besar lagi. Ya, ini. Ya, ini. Okey, kereta. Dalam keting uji. Yang pertama, kita bertuah. Tajam. Main semut gitu. Ikan besar itu. Nak manah jadi kumpan. Kalau dilepas baru, disimpan di tupik tai. Disimpan di tupik tai. Ikan kebesar lagi tau, ikan bukai. Okay. Itu ikan kebuleh tadi dikait bak gintip besar lagi mata saya tu, jadi kait bak belakang dah tu, belakang ikan lah. Nampak muka tu, jadi kita medak hasilnya lagi, jadi gintip aja lah. Nanti sampai ikan nangkap ya, ketuman ke
Dia labi ke, ke kelik ke. Nanti nanti ajak ya. So ikan kedua tu akan jadi umpan lagi. Ni kena naut bak sepiak tu lagi. Tak ke sepiaknya hujungnya. Ikan bangah ha. Okey, buai tisiak dulu berkata dah kait kat belakang lah. So tembus berkata. Alai. Cacin aja lapan kami petih kang mulih ke umpan. Jadi muji kena cacin titik tak. Okey. Pantai Sekutuk boleh ikan betuak. Ya. Okay. Kita tahu segini dah boleh. Jadi kita dah nemu namanya. Berbenik pakai ikan, ikan tuman. Besarnya. Pencacin tu tadi. Pencacin. Tapi jadi tu kami dah nangkap ya. Mungkin ya masuk kuali lagi. Okay, bye. Jadi ini aja hari kami sehari tu. Terima kasih ya.
Kepala kita kau dah mendap video tu. Lepas tu aku akan nyambung baru video tu. Berkenaan cara manduk labi-labinya. Cara masakan ipan. Okey. Bye bye. Temu baru.